Dick, dick, diggity, dick, diggity dog. Breaking. Dick, dick, diggity, dick, diggity dog. Diggity, dick, diggity dog. Breaking. Dick, dick, diggity, dick, diggity dog. Dick, dick, diggity, dick, diggity dog. Breaking. Dick, dick, diggity, dick, diggity dog. Dick, dick, diggity, dick, diggity dog. Breaking. Dick, dick, diggity, dick, diggity dog. Exhibition. Dick, dick, diggity, dick, diggity dog. Breaking. Dick, dick, diggity, dick, diggity dog. Dick, dick, diggity, dick, diggity dog.
digging. Dig, dig, diggity, dig, diggity, dog. Dick, dick, diggity, dick, diggity, dog. Breaking. Dick, dick, diggity, dick, diggity, dog. Breaking. Dick, dick, diggity, dick, diggity, dog. Breaking. Dick, dick, diggity, dick, diggity, dick, dick, diggity, dick, diggity, dog. Breaking. Dick.
Thank you.